Kadar denyutan jantung seorang dewasa pada waktu rehat ialah 360 kali dalam masa 5 minit. Ini bermaksud Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi kita di channel Cikgu Muhammad Afiq. Hari ini kita akan belajar tajuk yang seterusnya untuk matematik tahun 4, iaitu tajuk kadaran. Kadaran itu apa? Kadaran ialah kesamaan nisbah antara dua pasangan kuantiti. Anda boleh merujuk buku teks muka surat 222. Mari kita lihat slide yang seterusnya. Apa yang anda lihat adalah sebuah gerai buah-buahan. Buah-buahan yang dijual adalah yang pertama, 4 biji pear berharga RM6. Seterusnya, 5 biji apple berharga RM7 dan 6 biji oren bersamaan RM5.40. Terdapat dua orang pembeli buah-buahan ini, iaitu Lee Min dan Reza. Lee Min kata, "Saya membeli 10 biji apple berharga RM14, manakala saya pula membayar RM8.40 untuk 6 biji apple." Baiklah, mari kita ke slide yang seterusnya. Terdapat satu soalan, iaitu adakah harga sebiji apple yang dibeli oleh mereka sama? Untuk mencari jawapan bagi kenyataan ini, mari kita lihat satu persatu. Kita lihat Lee Min terlebih dahulu. Dia mengatakan, "Saya membeli 10 biji apple berharga RM14. Gambar menunjukkan sebiji apple. Untuk mencari harga sebiji apple, kita perlu melakukan ataupun menggunakan kaedah unitari. Kaedah unitari memerlukan kita mencari harga bagi satu unit. Pengiraan Lee Min adalah seperti berikut, iaitu RM14 dibahagikan dengan 10. Cara pembahagiannya, 1 darab dengan 10 akan menghasilkan 10. Tolak, kaki yang tinggal adalah 4. Turunkan sifar dan naikkan titik berpuluhan. Seterusnya, 4 darab dengan 10 bersamaan dengan 40. Lakukan penolakan dan kita akan dapat bakinya. Dan jangan lupa untuk turunkan sifar kerana kita perlu menghabiskan pembahagian ini. Sifar darab dengan 10 adalah sifar dan jawapannya adalah RM1.40. Jadi di sini, satu biji apple yang dibeli oleh Lee Min berharga RM1.40. Seterusnya, mari kita beralih kepada Reza. Dia mengatakan, "Saya pula membayar RM8.40 untuk 6 biji apple dengan cara yang sama, dengan kaedah yang sama, iaitu kaedah unitari. Kita perlu bahagikan nilai wang tersebut dengan 6 biji apple." Mari kita lihat proses bahagi dilakukan. 1 darab dengan 6 adalah 6. 8 tolak 6 berbaki 2. Turunkan 4. Naikkan titik perpuluhan. 4 darab 6, 24. Tolak dan bakinya adalah sifar. Teruskan pembahagian dengan menurunkan sifar. Sifar darab dengan 6 sama dengan sifar dan jawapan bakinya adalah sifar. Bermaksud tiada baki. Sebiji apple yang dibeli oleh Reza adalah berharga RM1.40. Jadi kesimpulannya ialah, dengan menggunakan kaedah unitari, kedua-dua individu ini telah membeli sebiji apple dengan harga yang sama, iaitu RM1.40. Harga sebiji apple yang dibeli oleh mereka adalah sama. Harga apple yang dibeli oleh mereka adalah berkadaran. Inilah yang dimaksudkan dengan kadaran, iaitu tajuk kita pada kali ini. Mari kita lihat soalan yang seterusnya, iaitu berapakah harga 9 biji oren? Melalui kaedah unitari, kita perlu mencari nilai bagi satu unit. Oleh itu, kita perlu lakukan operasi bahagi. RM5.40 dibahagikan dengan 6. Sifar darab dengan 6 adalah sifar. Tolak, bakinya adalah 5. Tuliskan titik perpuluhan. Turunkan nilai 4, 54.
9.654, tolakkan, bakinya adalah sifar. Teruskan pembahagian sifar, sifar darab 6 bersamaan dengan 6 dan jawapan atau pembakinya ialah sifar. Setelah kita melakukan pembahagian, kita telah pun mendapat nilai bagi satu biji oren iaitu 90 sen. Dengan merujuk kepada soalan, berapakah harga 9 biji oren? Jadi, kita perlu melakukan operasi pendaraban iaitu 90 sen didarabkan dengan 9. Mari kita darab bersama. Sifar darab 9 adalah sifar. 9 darab dengan 9 adalah 81. Letakkan 1 di bawah dan 8 di atas. Seterusnya, sifar darab dengan 9 adalah sifar. Tambahkan dengan 8 akan mendapat jawapan 8. Letakkan titik perpuluhan kerana terdapat 2 titik perpuluhan pada soalan. Dan jangan lupa untuk menulis unit iaitu unit wang, RM. Kesimpulannya ialah, harga 9 biji oren ialah RM8.10. Soalan yang seterusnya adalah mengenai buah pear. Daniel ada RM10. Dia ingin membeli 7 biji buah pear. Adakah wangnya mencukupi? Dengan menggunakan kaedah yang sama, kaedah unitari, kita mulakan dengan melakukan pembahagian iaitu RM6 dibahagikan dengan 4 bagi mencari nilai 1 unit. 1 darab 4 bersamaan dengan 4, tolakkan, 6 tolak 4 bersamaan dengan 2, naikkan titik perpuluhan dan turunkan nombor seterusnya iaitu sifar. Nilai sekarang adalah 20. Seterusnya, 5 darab 4 adalah 20. Tolakkan dan dapat jawapan sifar. Teruskan pembahagian dengan menurunkan sifar dan sifar darab 4 adalah sifar dan bakinya adalah sifar. Setelah melakukan pembahagian, kita telah pun memperolehi nilai harga bagi 1 biji pear iaitu RM1.50. Dengan merujuk kepada soalan, Daniel membeli 7 biji pear. RM1.50 didarabkan dengan 7, kita akan dapat jawapannya iaitu sifar darab 7, sifar. 5 darab 7, 35. Tuliskan 5 di bawah dan 3 di atas. 1 darab 7, 7 tambah 3, kita akan dapat jawapan 10. Dan titik perpuluhan berada di 2 tempat perpuluhan. Jangan lupa untuk menuliskan unit iaitu RM. Setelah kita melakukan operasi darab, kita dapati 7 biji buah pear adalah berharga RM10.50. Kesimpulannya ialah, Daniel ada RM10, dia perlu membayar RM10.50. Jadi, wangnya tidak mencukupi. Mari kita lihat soalan yang seterusnya. Dalam buku teks Kementerian Pendidikan Malaysia, terdapat seorang murid yang berada di dalam biliknya. Oh, ibu membeli 6 meter kain langsir untuk bilik dayang. Jumlah harganya ialah RM36. Soalannya ialah, A, berapakah harga 9 meter kain langsir yang sama? Dengan menggunakan kaedah unitari, kita perlu mencari harga bagi 1 meter kain langsir. Kita mulakan dengan pembahagian. 36 bahagikan 6, dapat jawapan adalah RM6. Seterusnya, dengan menggunakan jawapan yang kita peroleh tadi iaitu RM6, kita perlu darabkan dengan 9 kerana ibunya membeli 9 meter kain. 6 darab 9 bersamaan dengan 54. Jadi, jawapannya adalah RM54 bagi 9 meter kain yang sama. Soalan B, berapakah panjang kain langsir yang dapat dibeli dengan harga RM84? Untuk soalan ini, terdapat dua cara yang boleh kita lakukan. Cara yang pertama ialah RM6 bersamaan 1 meter. Berapa meterkah untuk RM84? Jadi, untuk menjawab soalan ini, kita perlu melakukan operasi bahagi dengan RM84 dibahagikan 6. Lihat pada murid yang berkata di sebelah, ada berapa RM6 dalam RM84?
Cuba kita fikirkan, ada berapa RM6 di dalam RM84? Jadi, ini merupakan RM6 yang pertama, RM6 yang kedua, RM6 yang ketiga, sehinggalah RM6 ini berjumlah RM84. Ini merupakan operasi bahagi. RM6 yang ke-6, RM6 yang ke-7, RM6 yang ke-8, sehinggalah RM6 yang terakhir iaitu RM6 yang ke-14. Oleh itu, terdapat 14 kali RM6 di dalam RM84. Jadi jawapan kita ialah RM84 bersamaan dengan 14 meter. Seterusnya, mari kita lihat cara yang kedua. Caranya adalah 1 meter bersamaan dengan RM6, kemudian 4 meter bersamaan dengan 4 darab 6 bersamaan RM24. 10 meter pula berapa ringgit? 10 darab 6 bersamaan 60. Kemudian 14 meter. 14 meter adalah 10 meter tambah 4 meter dengan menggunakan jawapan yang telah kita kira tadi, iaitu 4 meter bersamaan dengan RM24 dan 10 meter bersamaan RM60. Jadi jawapannya adalah RM84. Untuk soalan ini, jawapannya adalah 14 meter. Mari kita lihat kepada contoh soalan yang seterusnya. Apa yang anda lihat adalah 2 balang biskut. Soalannya, ada 70 keping biskut di dalam 2 buah balang. Berapakah keping biskut di dalam 5 buah balang yang sama? Jadi, dengan menggunakan kaedah unitari, kita lakukan langkah yang pertama, iaitu tidak lain dan tidak bukan adalah operasi bahagi. 2 balang bersamaan 70 keping, jadi kita perlu mencari nilai bagi 1 balang. Dengan cara 70 keping dibahagikan dengan 2. Mari kita lakukan operasi pembahagian. 70 bahagi 2 bersamaan. Ya, lepas kita melakukan pembahagian, kita akan mendapati 1 balang bersamaan 35 keping. Kita beralih kepada langkah yang kedua, iaitu dengan menggunakan jawapan yang kita peroleh tadi pada langkah 1, iaitu 1 balang bersamaan 35 keping. Mari kita selesaikan soalan yang diberi, iaitu berapa keping biskut di dalam 5 buah balang yang sama. 5 balang bersamaan 5 darab 35 keping. Lakukan operasi darab. 5 darab 5 bersamaan 25. 3 darab 5 bersamaan 15 tambah 2 iaitu 17. Kesimpulannya ialah ada 175 keping biskut di dalam 5 buah balang yang sama. Kita beralih kepada soalan yang seterusnya. Ini adalah fakta. Kadar denyutan jantung seorang dewasa pada waktu rehat ialah 360 kali dalam masa 5 minit. Ini bermaksud dalam masa 5 minit, jantung berdenyut sebanyak 360 kali. Soalannya ialah, berapakah kali kadar denyutan jantung seorang dewasa pada waktu rehat dalam masa 3 minit? Mari kita mulakan dengan langkah yang pertama, iaitu 5 minit bersamaan 360 kali. Kita lakukan pengiraan dengan menggunakan kaedah unitari, iaitu kita perlu mencari nilai bagi 1 minit terlebih dahulu dengan melakukan pembahagian, iaitu 360 kali dibahagikan dengan 5. Pengiraannya adalah seperti berikut. 7 darab 5, 35, tolakkan, 36 tolak 35, bersama dengan 1, turunkan sifar, nilai sekarang adalah 10, bahagikan 2 darab 5 bersamaan 10 dan tiada baki. Jadi di sini, dalam masa 1 minit, sebanyak 72 kali denyutan jantung seorang dewasa pada waktu rehat. Mari kita lakukan pengiraan yang kedua.
dengan menggunakan maklumat yang kita peroleh tadi, iaitu 1 minit bersamaan 72 kali, kita perlu mencari nilai bagi 3 minit. Kita perlu mendarabkan 3 darab 72 kali, iaitu 72 darab 3 bersamaan dengan 2 darab 3, 6, 7 kali 3, 21 dan jawapannya adalah 216. Kesimpulannya ialah kadar denyutan jantung seorang dewasa pada waktu rehat dalam masa 3 minit ialah 216 kali. Kesimpulannya ialah kadaran merupakan kesamaan nisbah untuk dua kuantiti. Setimana yang kita lihat contoh-contoh tadi, hanya dua kuantiti sahaja yang kita bandingkan. Dan jangan lupa untuk menggunakan kaedah unitari kerana kita perlu mencari nilai bagi satu unit. Setelah kita memperoleh nilai satu unit, barulah kita boleh mengira bilangan unit yang diminta berpandukan kepada soalan. Cikgu rasa sampai di sini saja perkongsian cikgu pada hari ini. Jangan lupa like, subscribe dan share channel cikgu. Semoga kita beroleh manfaat bersama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat maju jaya.